Kita nak hantar kakak abang kita kat depan je. Ye. Ye. Ih, colour. It's black, it's white. Cepatlah. Mama tengah Law and Order ni, fight it. Susahlah bapak kau ni pakai uniform lah, yoi. Banyak hari lagi ni. Cici, cici, I follow. I follow. Oh, this is my shoes, by the way. My shoes, my shoes, my shoes, my shoes. Oh, my shoes, my shoes. Oh, my shoes. Eh, hey, I want to sell the shoes. These shoes. Oh, no, no, no. This one nak simpan. But, these two shoes, two pairs of shoes, saya nak jual. It's from Nine West. Tak pernah pakai pun. Sebab nak jual, tak cukup. Dah tak muat. Tak sempat nak pakai. Beli masa di Sydney.